Okay, sekarang dah 2 hari lah since Tesla lancarkan dia punya Cybertruck eh. Jadi kalau awak tengok sehari lepas pelancaran Cybertruck tu, the usual Tesla punya channel yang duk buat review tentang electric cars and all that kan, semua orang senyap sepi tau. Kebanyakan orang senyap sepi. Senyap sepi sebab bila kita tengok benda tu, kita tak tahu apa nak fikir pun sebenarnya. Saya bila tengok benda tu mula-mula saya tergelak punya lama lah. Tergelak tu apa benda ni kan, benda ni. It is so different, tak langsung tak ada rupa macam pickup truck. Nampak macam dari tepi tu macam satu piramid ada roda. You know, it's just a trapezoid with wheels. So, macam-macam lah komen orang cakap kan, sama ada benda ni cantik ataupun tak cantik. Tapi yang terbuktinya, sampai semalam dah dekat 150,000 orang letak order. 150,000 people put down $100. That's 150,000 times 100. That's $15 million he collected within 2 days just from the way that the pickup truck looks. So kalau siapa-siapa ada lagi sangsi bahawa ini satu reka bentuk yang berjaya, itu dia buktinya orang bayar. 150,000 orang dah letak duit $100 seorang untuk booking pickup truck tu. Sama ada nak ambil tak tahu lagi. Ni 2021 baru nak keluar. Tapi bila kita bayangkan, benda ni makan masa lagi 2 tahun nak keluar kan. Dalam masa tempoh 2 tahun tu, kita tak tahu apa benda lagi produk yang akan keluar. Pasal kita tengok lain-lain pickup truck elektrik yang ada lah, Rivian dengan Bollinger, dua yang kita dah tahu confirm akan keluar, Rivian dengan Bollinger. Dan yang lain-lain tu ada lagi lah. Dan daripada China memang banyak. Tapi kita tengok dengan Rivian dengan Bollinger ni pun, dia punya reka bentuk pun dah lain daripada pickup truck biasa. Tapi still dia punya profile sama, ada cap dengan truck bed kat belakang. Jadi kita tak tahu dalam tempoh 2 tahun tu apa lagi benda yang akan keluar. So I guess in a way as a hedge lah kan, bila dia orang reka bentuk Cybertruck ni, dia kata okay sekarang kita akan buat satu benda yang tak ada siapa pun kata fikir nak buat. Jadi dalam masa tempoh 2 tahun bila dia keluar pun, it will still be so eye catching. And here's the thing, saya umur 49 tahun eh. Jadi mungkin saya tak berapa nak dapat terima reka bentuk yang terkejut macam tu lah. Tapi pada saya, saya still nak benda tu berbanding dengan benda-benda pickup-pickup truck yang lain. Pasal harga permulaan ialah $39,900, $40,000 lah basically. Kali dengan 4 point whatever is still about 170,000-180,000, which is about the price of a top spec pickup truck kat Malaysia. Mungkin kurang lebih 10,000 ke macam tu. Banding dengan say Ranger, Wildtrak, Hilux yang top spec, Triton top spec. So perbezaan tu sikit sangat eh. Pasal kalau dulu kita fikirkan kereta elektrik atau kenderaan elektrik ni, dia punya cost tu tinggi, entry cost dia tinggi. Tapi sekarang kalau harga beli dia dah lebih kurang, there is really no reason for you to buy a normal vehicle sebab operating cost akan jauh lebih rendah. Dia tak ada 3 bulan sekali tukar minyak ke, 6 bulan sekali tukar minyak ke, nak hantar servis, tak ada. Very few replacement parts. Kita tengok yang mana dah pakai kereta elektrik sekarang ni, especially yang Tesla punya, kata even dia punya brake pad pun tahan like 3-4 kali ganda lebih lama pasal ada regenerative braking. Dan ini menunjukkan bahawa teknologi elektrik ni dah semakin matang. Jadi reka bentuk tu leave it aside lah, tapi macam mana dia boleh tawarkan kereta yang ada range 250 batu, dia punya range jarak dia 250, 350 dengan 500 batu lah. 250 batu tu ialah 400 lebih kilometer. 400 lebih kilometer bateri berapa kilowatt? Paling-paling tidak pun kena dalam 70 kilowatt jugalah. 70 to 100 kilowatt juga untuk yang paling kecil sekali. Yang paling besar tu kita tak tahulah, 250 kilowatt ke berapa bateri besar, kita tak tahu. Tapi range dia 500 kilometer. Dan benda tu datang dengan all sorts of attachment. Ada power plug, ada built-in compressor. So it's something yang memang akan menggunakan banyak kuasa jugalah. Dan dia boleh tarik sampai 3.5 ton eh. So dia punya spek dah memang sangat kompetitif dengan pickup truck biasa. Harga dah kompetitif. Operating cost, kita tolak, put aside servicing apa semua, the cost per mile of electricity is sekurang-kurangnya paling tidak pun ialah 1/4 saja daripada kos minyak diesel. Kalau petrol lagi lah tak payah cerita lah, kadang-kadang sampai 1/10. So kalau dah dia punya operating cost pun rendah, dia punya entry level entry cost dia pun rendah, then
apa sebenar sebabnya untuk kita tak nak beli dia. Cuma tinggal reka bentuk je lah. Dan kalau kita fikirkan balik reka bentuk tu, apa benda yang kita beli-beli pada harga tersebut yang rupa macam tu, yang memang boleh membuatkan kita sama ada tersenyum ataupun garuk kepala tiap-tiap hari tengoklah apa benda yang aku dah beli ni, yang kalau kita garuk kepala ayo. Tapi it's so different. Dan ianya bukan saja lain dari segi reka bentuk, tapi juga dari segi construction dia. Unlike normal pickup truck yang ada leather frame chassis, yang ini menggunakan monocoque construction. Satu ianya monocoque construction, yang duanya ia menggunakan stainless steel. Jadi dia punya bodywork dengan dia punya chassis, exoskeleton itu menggunakan stainless steel. Dan stainless steel pula bukan sebarang-sebarang stainless steel. Stainless steel yang menggunakan, yang digunakan oleh SpaceX untuk buat dia punya Starship, itu kapal angkasa. And terbukti benda tu memang lebih keras daripada biasa, pasal dia hentak dengan hammer dan tak kemik. Of course dia punya armor glass tu katun sikit lah, dia baling pecah kan. So kita tak tahu apa sebabnya armor glass tu pecah. Pasal lepas pada launching tu, dia orang Tesla letak satu video menunjukkan Franz, the chief designer tu, baling bola besi yang dia orang baling masa launching tu ke armor mirror, armor glass tu, dan tak pecah. So mungkin dia dah baling banyak kali sangat, dah ada micro cracks ke apa ke situ, dan kerana dia pecah, ataupun dia memang memang tak boleh lah, benda tu kita tak tahulah. But the armor glass is one small matter. It's ugly in the presentation. It makes people make fun of that. Nah, tak ada nak buat apa, tu nasib Tesla lah. Dan ianya mungkin akan mendatangkan kesan sedikit kepada keseluruhan permintaan ke apa, kita tak tahu. Tapi basically still 150,000 people dah letak down deposit, which is a lot more. Dan sebelum ni kita dengar Porsche kata dia punya Taycan ada 35,000, Volkswagen ID3 kata dia ada 35,000 order sebelum launch. Yang ni launch satu hari 150,000 order. So pada saya, pada mata saya, saya kata benda tu bukan cantik, dia memang bukan a beautiful thing, tidak. Tapi dia brutal dan very attractive. Dia menarik perhatian kita. Menarik tu sama ada positif atau negatif, tu terpulang pada masing-masing. Tapi you tak boleh, kalau benda tu lalu, saya rasa tak mungkin you tak tengok lah. You mesti kena tengok juga apa benda yang kita akan rasa wow, sesuatu yang sangat-sangat lain daripada yang lain. So mungkin ada mereka-mereka yang lebih arif tentang reka bentuk kan, yang mengkaji reka bentuk, yang boleh cakap is it a successful design, dan macam mana kita nak kriteriakan suatu reka bentuk tu sebagai berjaya ataupun tidak. Kalau ianya nak dikira sebagai menarik perhatian dan menarik pembeli, definitely berjaya. Apa pendapat awak? Kalau awak tak tengok lagi Tesla Cybertruck ni, ada link kat atas kita dah buat lah, dia punya video. Kalau boleh awak tolong undi kat atas, undi sikit, awak suka ke tak suka Tesla Cybertruck ni, dengan deposit $100, kalau ianya awak boleh dapat, boleh-boleh booking, adakah awak akan booking? Okay? Alright, sampai situ saja rant kita kali ini. Kalau awak dah tengok sampai penghujung, terima kasih banyak-banyak. Kalau awak suka video, tekan butang like, dan kongsikan dengan kawan-kawan lah kalau rasa ada manfaat. Dan juga kalau awak kali pertama tak pernah langgani saluran kita, tolong langgani dan tekan butang bell, pasal kita muat naik video setiap hari, kadang-kadang 2 kali sehari. Mana Malaysia, pemandu yang berhebat. Kita jumpa lagi.